Perkataan KV-KV, makanan dan minuman. Kaedah abjad bersama Cikgu Shazlin. MA Ma, do you do? Ma do. LA La, Biu Bu, La Bu. NA Na, SIC, Na Si. SSA WIW Sawi. RORO TIT Roti. SESA TIT SATE. CIC RIRI CHERRY. Do you do? Keyuku. Duku. CIC. Keyuku. Chiku. KOKO PIP KOPI MI MI LOLO MILO. SUSU SUSU SUSU. Sekian, terima kasih. Man jada wajada. Sesiapa yang berusaha, dia berjaya.